Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana mengurniakan kesihatan kepada kita dan kita dapat mengisi masa dengan mendengar satu cerita, iaitu cerita mengenai sahabat di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu Sayyidina Bilal radhiyallahu an. Kisah ini mengenai Bilal dengan tuannya. Jadi seorang orang kaya, ya, dari kalangan golongan musyrikin dari suku Quraisy yang bernama Umayyah bin Khalaf telah menjadikan Bilal bin Rabah sebagai hamba. Bilal ini adalah dari asal keturunan Habsyah. Jadi pada satu hari datang seorang pria kepada Umayyah bin Khalaf, iaitu tuan kepada Bilal bin Rabah, mengadu yang dia selalu melihat Bilal, iaitu hamba tadi, pergi ke rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu senja dan kadang-kala pada waktu malam. Kemudian pria ini mengatakan dia merasakan Bilal telah masuk perangkap Muhammad, iaitu telah masuk perangkap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan telah menggabungkan diri dengan orang-orang Islam. Jadi hal itu dilihat, pria itu merasakan ragu-ragu dengan keadaan Bilal itu. Jadi dia menceritakan berita ini kepada Umayyah, iaitu tuan kepada Bilal tadi. Jadi tuan ini bertemu dengan Bilal dan bertanya, bertanya kepada Bilal, iaitu, benarkah apa yang aku dengar tentang dirimu, bahawa engkau mondar-mandir mengunjungi Muhammad di bawah naungan malam yang gelap dan bahawa engkau telah beriman kepadanya, menerima agamanya dan meninggalkan Tuhan-Tuhanmu Lata dan Uzza yang telah menjadi sembahan bangsa Arab, terutama suku Quraisy sejak dahulu kala. Itu pertanyaan Umayyah kepada Bilal, ya. Jadi Bilal ini menjawab pertanyaan itu dengan jujur, ya. Jika engkau telah mendengar berita Islamku, maka tidak sepatutnya aku berdusta. Dia katakan, dia dah beriman, dah menjadi seorang Islam, dia tidak akan berdusta dan mengingkari apa yang terjadi sebenarnya, bahawa aku memang sudah berkali-kali mengunjungi Muhammad dengan keyakinan penuh, telah menyatakan imannya dan kepercayaannya dan kepada segala apa yang dibawa, dan bahawa dia telah tetap hatinya akan mematuhi segala perintah dan ajaran yang diwahyukan oleh Allah kepadanya sejak saat dia menjadi seorang Islam, dan dia tidak akan merahsiakan lagi hubungannya dengan Nabi Muhammad dan tidak akan menjadi persoalan bagiku bila hal itu diketahui oleh semua orang di kota ini. Berterus terangnya Bilal, ya, dalam menyatakan dia telah beriman kepada Nabi Muhammad, ya. Kemudian Umayyah dengan nada marahnya selaku majikan yang menyombongkan diri, ya. Dengan sombongnya Umayyah mengatakan, tidakkah engkau sedar bahawa engkau adalah hamba sahayaku dan hamba belianku? Tidak ada bezanya engkau dengan barang-barang milikku yang lain. Sejak aku telah membeli engkau, maka aku menguasai seluruh anggota badanmu, fikiranmu, dari jiwamu. Engkau tidak dapat berbuat sekehendak hatimu, berfikir dan berpendirian di luar kemahuanku, apalagi bertentangan dengan pendirianku dan jalan fikiranku. Itulah dengan sombongnya, ya. Umayyah tu mengaku semuanya milik dia bila dia dah beli Bilal untuk bekerja dengan dia, untuk menjadi hamba kepada dia, ya, sehingga
hingga mengatakan fikiran dan jiwanya pun adalah milik dia. Jadi kemudian dia mengatakan lagi, ya, Umayyah mengatakan lagi, engkau telah melampaui batas-batas kebebasan bergerakmu sebagai hamba. Hamba belian dan melanggar kesetiaanmu kepadaku sebagai majikan pemilikmu dengan tindakanmu meninggalkan agamaku, menjadi pengikut Muhammad dan pemeluk agamanya. Itu kata-kata Umayyah kepada Bilal. Tapi Bilal menjawab, ya, bahawasanya aku adalah hamba belianmu dan bahawa engkau adalah majikan pemilikku. Itu adalah hal yang tidak dapat dimungkiri, yang aku sendiri sepenuhnya. Dan sebagai akibat dari keadaan yang demikian itu, aku tidak akan pernah melanggar perintahmu bagaimanapun beratnya. Bahkan andai kata engkau meminta aku melintasi sebuah lembah yang penuh dengan binatang buas di tengah malam yang gelap gelita, ataupun memerintahkan aku memikul batu-batu yang berat di bawah terik matahari yang menyengat, aku akan lakukan semuanya itu sesuai dengan perintahmu tanpa mengeluh atau membantah. Itu kesetiaan Bilal kepada tuannya, ya. Tapi dia kata, Bilal mengatakan lagi, akan tetapi hati nuraniku, jiwaku dan akal fikiranku adalah milikku. Tuan dia boleh memiliki badan dia, boleh buat apa saja kepada dia, tetapi dari segi fikirannya, ya, jiwanya, akalnya, tuannya tidak boleh menguasainya, ya. Dan bukanlah menjadi urusanmu bagaimana aku harus berfikir dan berperasaan selama aku menjalankan tugasku sebagai hamba buruhmu dengan baik dan sempurna, dengan tiada menimbulkan kerugian moral maupun material bagimu. Tu jawab Bilal lagi, ya. Sampai begitu sekali, ya, bila seorang hamba tu, tuannya boleh menguasai cara berfikir dia, ya, jiwanya, akalnya, hatinya, ya, sampai macam tu sekali. Kuasa ataupun hak milik tuan, ya, kepada seorang hamba di zaman itu, ya. Jadi lagilah Umayyah menjadi marah, ya. Umayyah menjadi meluaplah marahnya dan makin naik pitam mendengar jawapan Bilal yang seakan-akan menentang itu. Ia berkata dengan nada suara yang keras, engkau adalah milikku, dari hujung rambut kepalamu hingga tumit kakimu, tidak terkecuali pula akal fikiranmu dan hati nuranimu. Terimalah akibat perbuatanmu dan tindakan tergesa-gesa itu. Aku akan mengajarmu dengan berbagai siksaan dan azab sampai engkau sedar diri dan kembali kepada agamamu, meninggalkan jauh-jauh agama Muhammad dan ajaran-ajarannya yang engkau anuti itu. Itu amaran Umayyah kepada Bilal. Selesai saja Umayyah mengucapkan kata-kata ancaman itu, ditariklah Bilal, diikat kedua tangannya dan kedua kakinya kuat-kuat. Lalu dilemparkannya ia ke sebuah tanah lapang di mana banyak kanak-kanak bermain sehingga ia menjadi tontonan mereka. Digulingkan ke kanan dan ke kiri umpama sebuah boneka yang tidak bernyawa. Siksaannya diikat tangan, kaki, lehernya, kemudian dicampak ke tanah lapang, iaitu atas padang pasir yang sangat panas itu. Tempat kanak-kanak bermain, dan kanak-kanak itu pula disuruh, ya, menyiksa Bilal, ya, dengan cara menendang kepada Bilal, dan sakitlah Bilal kerana dianya dibaringkan di atas batu yang tajam lagi panas, ya. Jadi Umayyah lagi sekali bertanya kepada Bilal, bagaimana engkau merasakan siksaanku? Mana lebih baik bagimu? Kembali kepada Tuhan-Tuhan kami Lata dan Uzza dengan meninggalkan agama yang baru yang dibawa oleh Muhammad itu, atau engkau tetap dalam keadaan yang engkau alami sekarang ini? Dia tanya kepada Bilal, sanggup lagi ke menghadapi siksaan ini? Ataupun
kembali kepada agama yang sebelum ni, ya, iaitu menyembah patung Lata dan Uzza. Tapi Bilal menjawab, ya, menjawab pertanyaan itu, ya, dengan mengatakan, pertanyaan dan tawaran majikannya itu bukan dengan kata-kata, melainkan hanya dengan pandangan tajam oleh kedua matanya. Seolah-olah ia menentang majikannya seraya berkata. Bilal menjawab sambil melihat ke dalam mata majikannya itu dengan berkata, cambukmu. Itu alat yang memukul, ya. Cambukmu dengan leluasa dapat menyentuh tubuhku. Belenggumu dapat mengikat leher, tangan dan kakiku. Bahkan panahmu dapat menusuk kerongkonganku. Dan pedangmu dapat membelah kepalaku. Akan tetapi hati nuraniku dan akal fikiranku jauh dari jangkauan kebengisan dan keganasanmu. Tegasnya Bilal, ya, menjawab amaran daripada tuannya tu. Bilal berkata lagi, imanku dan akidahku tidak akan dapat engkau goyahkan walau sehelai rambut pun dengan berbagai siksaan yang engkau timpakan ke atas diriku. Begitu teguhnya, ya, pendirian Bilal. Dengan Bilal tidak mengucapkan kata-kata yang lain, hanya mengatakan ahad. Ahad iaitu Allah Maha Esa. Allah Maha Esa. Umayyah tidak lantas putus asa. Umayyah ni tadi tidak putus asa dalam usahanya membelokkan Bilal dari akidahnya. Ia cubakan kepadanya cara siksaan lain yang lebih kejam dan lebih menyakitkan, iaitu ia menelentangkan Bilal dalam keadaan terbelenggu di atas pasir yang panas berasap kerana teriknya matahari, sedang di atas dadanya diletakkan batu gunung yang besar dan berat. Disiksa lagi, ditambah pula batu yang berat di atas dada Bilal. Maka merintihlah Bilal di antara pasir yang menyengat di bawah punggung dan batu besar yang menekan dadanya, seraya tidak berputus-putus mengucapkan kata-kata Allahu Ahad, Allahu Ahad, Allahu Ahad. Jadi demikianlah keadaan Bilal yang sehari-hari menjalani siksaan majikan yang kejam dan bengis itu dengan penuh kesabaran dan tawakal. Banyak hari, bukannya satu hari siksaan itu yang dikenakan kepada Bilal, ya, sehinggalah berita ini sampai kepada Saidina Abu Bakar, ya. Kebetulan Saidina Abu Bakar melalui tempat Bilal diancam dengan kesakitan itu, dengan keadaan yang sangat mengerikan. Jadi segera Saidina Abu Bakar menghampiri Umayyah yang sedang berdiri di atas tubuh Bilal yang menggeletar. Sampai tahap tu, ya, hingga menggeletar, tahannya sakit. Ya, jadi Saidina Abu Bakar tidak tahan melihat keadaan Bilal yang menyedihkan dan lalu berkata kepada Umayyah, apakah dosa dan kesalahan hamba Allah yang lemah ini hingga ia harus menerima siksaan dan azab yang dapat membangunkan roma badan ini? Tidakkah tergerak hatimu melihat cucuran air matanya dan rintihan penderitaannya? Sampai bilakah ia harus menderita sedemikian itu? Itu pertanyaan Abu Bakar kepada Umayyah. Umayyah menjawab, ia adalah hamba sahayaku dan hamba belianku. Aku dapat menyiksanya dan mengajarnya sesuka hatiku dan dapat pula aku melepaskannya bila aku kehendaki. Tidak seorang pun dapat mencampuri urusan hubunganku dengan hamba-Ku ini yang menjadi biang keladi hingga ia harus mengalami kesakitan ini. Tidak lain dan tidak bukan ialah engkau dan kawanmu Muhammad. Dia menuduh Abu Bakar dan Muhammad lah yang menyebabkan Bilal itu disiksa, ya. Jika engkau menaruh belas kasihan dan bersimpati kepadanya. Ini kata-kata Umayyah, ya. Jika engkau menaruh belas kasihan dan bersimpati kepadanya, belilah ia daripadaku dan bebaskanlah ia dari penderitaannya itu. Itu tawaran Umayyah kepada Saidina Abu Bakar.
Kata Umayyah lagi, aku pun sudah membencinya kerana ia tidak mahu mendengar kata-kataku dan berkeras kepala, enggan melepaskan akidah imannya kepada Muhammad. Akan tetapi, selama ia menjadi milikku, nescaya aku tidak akan menghentikan siksaanku kepadanya sebelum ia meninggalkan agama Muhammad dan kembali kepada agamaku yang bertuhankan kepada Lata dan Uzza. Abu Bakar dengan tidak berlengah-langah lagi, ya, bila mendengar tawaran daripada Umayyah, segera bersetuju dan terjadilah seketika itu juga perjanjian jual beli hamba Bilal. Jadi segera Abu Bakar menebus Bilal daripada Umayyah. Bila dilepaskan dari segala ikatan dan belenggunya oleh Abu Bakar, diberdirikanlah tegak di hadapannya seraya berkata kepadanya. Abu Bakar berkata, ya, wahai Bilal, engkau telah kubeli dari Umayyah dan menjadi milikku. Dan pada saat ini juga sebagai majikanmu. Dan mulai saat ini engkau bebas dari perhambaan dan pemilikanku. Engkau sejak saat ini menjadi seorang manusia merdeka sebagai makhluk Allah yang hanya berhamba kepada Allah. Aku bukan lagi pemilikmu dan tidak mempunyai kelebihan di atas dirimu. Aku dan engkau adalah sesama makhluk Allah. Di hadapannya tidak ada kelebihan bagiku atas dirimu. Demikian bagimu atas diriku. Kecuali dengan takwa dan amal soleh. Itu bezanya, ya, orang beriman dengan orang yang tidak beriman. Orang yang tidak beriman sanggup menyiksa manusia yang sama jenis dengannya. Tetapi orang yang beriman sanggup menghabiskan hartanya demi memberi kebaikan kepada makhluk manusia yang lain. Jadi bila dari seorang hamba menjadi salah seorang daripada sahabat Rasulullah yang dekat dan mendapat kehormatan, diangkat oleh Rasulullah sebagai juru azannya, iaitu muazzin ataupun yang kita selalu sebut Bilal. Jadi itulah sejarahnya bagaimana istilah Bilal digunakan dalam masyarakat Melayu Malaysia. Jadi para mufassirin iaitu ahli tafsir menghubungkan turunnya ayat Al-Quran iaitu daripada ayat 1 hingga ayat 21 dalam surah Al-Lail dengan peristiwa Bilal tersebut. Seperti dalam surah Al-Lail tadi disebut iaitu berbunyi yang bermaksud demi malam apabila menutupi cahaya siang dan siang apabila terang benderang dan penciptaan lelaki dan perempuan. Sesungguhnya kamu memang berbeza-beza. Adapun orang yang memberikan hartanya di jalan Allah bertakwa dan membenarkan adanya pahala yang terbaik iaitu syurga, maka kami kelak akan menyiapkan baginya jalan yang mudah. Dan adapun orang-orang yang bakhil dan merasa dirinya cukup serta mendustakan pahala yang terbaik, maka kelak kami akan menyiapkan baginya yang sukar dan hartanya tidak akan bermanfaat baginya apabila ia telah binasa. Sesungguhnya kewajipan kamilah memberi penunjukan, sesungguhnya kepunyaan kamilah akhirat dan dunia. Maka kami memperingatkan kamu dengan neraka yang menyala-nyala. Itulah sedikit kisah mengenai salah seorang sahabat di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada seorang hamba menjadi merdeka. Sebenarnya manusia ini tak ada perbezaan, walaupun Bilal itu ada seorang yang berkulit hitam, ya, tetapi imannya sangat kukuh dan kental, ya. Itulah dia pengajaran yang kita boleh ambil daripada kisah Bilal bin Rabah. Wallahu a'lam.